Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, anak-anak murid Ustaz. Sarah sembahkan nasihat. Okay. Hari ini kita akan sama lagi pelajaran kita, sirah, pelajaran sirah kita pada hari ini. Jadi kita akan masuk tajuk yang baru. Sebelum ini kita belajar akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kanak-kanak. Jadi hari ini kita akan masuk unit kedua, akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika remaja. Okey, kita baca cerita ni. Okey. Pada suatu hari di kantin sekolah, dua orang murid sedang minum di waktu rehat. Okey. Apa yang awak belajar di dalam kelas tadi, Ahmad? Tanya Kasim kepada Ahmad. Saya belajar akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa remaja. Sangat menarik ceritanya, kata Ahmad sambil minum. Dengan penuh minat, Kasim bertanya lagi, apa yang menarik tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu remajanya, Ahmad? Ahmad. Okey, Ahmad jawab, jika awak hendak tahu, ni yang kamu kena hafal benda ni ya. Okey, jika awak hendak tahu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang yang berani. Ini satu, berani. Baginda juga seorang yang amanah dan boleh dipercayai sehingga digelar Al-Amin oleh penduduk Mekah. Ni. Kemudian seterusnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilindungi oleh Allah Taala daripada perkara maksiat seperti hiburan yang diharamkan dan maksiat-maksiat yang lain. Itulah antaranya. Okey, yang tadi pertama tadi ni akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika remaja. Yang pertama adalah berani, yang kedua adalah seorang yang amanah dan boleh dipercayai sehingga digelar Al-Amin. Yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilindungi oleh Allah Taala dari perkara maksiat seperti hiburan yang diharamkan dan maksiat-maksiat lain. Jadi itu saja tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika remaja. Jadi insya-Allah lepas ni saya akan bagi latihan di Google Form. Saya harap kamu dapat buat. Okey. Sebarang pertanyaan boleh WhatsApp atau tanya ustaz. Itu saja daripada ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.